Hai friends, hari ini kita nak masak kari dal pucuk manis. Jom kita masuk ke dalam dapur untuk mengenali bahan-bahannya. Cara masakan ini daripada nenek saya. Masak dal selama 15 minit sehingga kembang dan masukkan serbuk kunyit. Lepas kembang, lenyekkan sedikit. Lepas lenyek, masukkan air. Kalau kuahnya pekat, boleh tambah lagi air. Masukkan bawang putih dan cili, biarkan sehingga mendidih. Lepas mendidih, kacau sedikit. Masukkan garam. Masukkan udang dan kacau sekejap. Lepas udangnya separuh masak, masukkan sayur. Sekarang kita tumis campuran herbal dan bawang. Tumis sehingga tukar warna keemasan. Lepas dah tukar warna keemasan, masukkan bahan tumis ini ke dalam kari dal. Sudah diboleh hidang.